Terima kasih pengurusi majlis. Maaf kawan-kawan semua. Sahabat-sahabat uh, um, -sahabat dari uh, pimpinan. Rakan-rakan semua. Um, uh, selamat petang. Terima kasih kerana beli saya. Ini saja. Uh, Tuan-tuan dan puan-puan, mungkin saya nak teruskan satu soalan setiap kali saya pergi ke mana. Rakan-rakan atau kawan-kawan saya akan cakap, kenapa Hans Isaac ni daripada industri perfileman, industri hiburan, suddenly masuk kepada parti keadilan rakyat. Saya nak jelaskan sini tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Sebelum decision itu telah dibuat, saya sebenarnya sembang dengan kawan-kawan, uh, sahabat saya Aflin Shawki, uh, selalu sembang, bercerita tentang isu-isu yang berlaku di Malaysia. Kami selalu sembang, sembang, sembang. Sampai satu poin kita kata asyik sembang je kerja kita. Apa kata kita do something about it? daripada kita duduk di sini, kopi dan sembang tiap-tiap hari. So itulah sebabnya saya rasa rakan saya Afri dengan saya hari ini dia tak ada. Dia kirim salam kepada semua. Itulah sebabnya kami mengambil inisiatif sendiri untuk bersama um, Parti Keadilan Rakyat. Dan saya dah terus terang dan saya ini bila cakap, saya suka cakap I'm an honest guy. I like to say as it is. Saya tak suka kipas orang, saya tak suka macam bodek orang, itu bukan perangai saya. Saya cakap A A B B dan pada masa tu ramai ada parti-parti lain yang datang jumpa saya untuk saya bersama mereka. Tapi saya tahu dalam hati saya, dah lama saya tengok saya di saya tinggal di Ampang dah 40 tahun. Kita jiran, pandan dengan Ampang. Dan setelah apa yang berlaku di Ampang pada masa tu, saya adalah Pengurusi uh, FINAS di bawah Kementerian Komunikasi dan Multimedia pada masa itu yeah. So saya ketuai industri perfilman dan hiburan uh, Di bawah KKMM Pada masa itu Pakatan Harapan adalah uh, kerajaan pada masa itu Dan saya menjadi pengurusi selama 12 bulan sahaja Oleh kerana uh, saya masuk sedikit lewat Sebab saya nak clear semua proses saya dalam perniagaan semua Sebelum saya ambil jawatan sebagai pengurusi sebab saya tidak mahu, saya mahu ada check and balance. Saya mahu bila saya masuk, saya jadi pengurusi, saya tak nak petikaikan syarikat-syarikat saya, aset saya, apa yang saya ada dalam hidup saya, apa kurang ada, baik ada, mereka akan check semua. Saya declare semua tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Saya dikasih segalanya. Saya tak pernah simpan apa-apa. Apa bank account lah, segalanya saya tunjuk. Dan syarat saya minta menteri pada masa itu adalah ahli perbadanan pada masa itu yang kami akan bersama ada ada 12 ahli perbadanan ada satu syarat mereka tidak boleh berniaga dalam industri ini walaupun mereka dalam industri ini kenapa sebab akan dipitikaikan dia tidak ada orang yang menjadi board director atau ahli per, uh, perbadanan kemudian boleh berniaga dalam industri uh, dalam industri itu atau kementerian itu tapi sekarang saya lihat selepas saya tak ada sebab Sheraton Move telah berlaku dan saya nampak apa yang telah berlaku dengan orang-orang atasan dalam jawatan ini, saya tak boleh terima. Sebab mereka diberi mandat ada jawatan tetapi menggunakan sebagai satu penyergaan untuk sahabat-sahabat, kawan-kawan dan juga keluarga mereka. So I could not take it anymore. Pada masa itu, syaratan muh telah berlaku, saya tidak dalam politik, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Saya tidak masuk campur dengan politik, saya cuma pemerhati sahaja. Tetapi selepas syarat Move berlaku, saya dengan Afri cakap, I think this is the time the party yang kita nak sokong perlu kita. Kita perlu bersama akar umbi. Kami perlu bersama perjuangan mereka. Itu sebab saya pencen daripada berlakon, saya keluar daripada industri dan saya masuk parti keadilan rakyat. Saya tak boleh buat dua-dua. Semua so, tak cakap, Hans berlakon lagi ke? Saya cakap, tak, saya dah pencen. Kenapa tak berlakon lagi? nak jelaskan kenapa susah sikit. Sebab perjalanan ni saya tahu adalah satu perjalanan perjuangan yang lama dan proses. Dia bukan sehari dua saja. Dia proses yang perjuangan yang lama dan anda telah dalam proses itu bertahun-tahun, beberapa kali PRU berlaku, kan? Dan di Ampang pada masa itu, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, saya boleh share, tiap-tiap saya bawa kereta Ampang Jaya, masa itu saya tinggal dekat Ampang Jaya, saya bawa kereta, saya tengok satu gambar besar. <tuh> Siapa gambar dia? Tahu tak? Ada. <tuh> Yang saya undi untuk dia. Ha? Kawan kita. Ha? selama lamanya saya tengok ni, saya cakap, dia ni boleh ke? Saya cakap, eh? boleh ke dia ni? Tapi bila syaratan berlaku, saya dan kawan-kawan saya di Ampang sangat kecewa sangat-sangat kecewa. Dan pada masa itu, pada masa tu, saya ingat, this is the time for me to show up, to be present, to bagi uh, usaha saya kepada parti ini. Dan prinsip-prinsip kepada parti ini. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, okay, saya dua tiga minit lagi ya. Saya nak cerita sesuatu yang saya mengalami beberapa minggu lepas. Ya, Saya pergi ke Perak Sungai Siput. Saya pergi sana bersama cabang uh, Sungai Siput di sana dan dan kawasan-kawasan cabang-cabang lain. Tetapi pada masa itu mereka bawa saya kepada kampung-kampung sekeliling untuk berjumpa akar umbi, pakcik-pakcik, makcik-makcik dan segala, dan mereka yang tengah dalam keadaan susah. Kami membantu yang mampu yang kita boleh. Tapi saya bertanya, tanya soalan yang pertama. Ada pakcik ini, dia isu dia, dia kena pergi dialisis. Dialisis ni ada satu benda yang sangat besar di Malaysia. Ni hujan okey guys? You guys okey? Boleh lagi ya? Boleh. Kalau tak saya potong terus. Okey, carry on eh? Ya? boleh. So saya tanya dekat pakcik Pakcik macam mana pergi dialisis? Dekat mana? Hospital mana? Dia cakap saya pergi dek anak kepada swasta. Eh, kenapa swasta? Tak awam. Dia cakap sebabnya saya nak tunggu proses nak dapat mesin tu 6 bulan saya kena tunggu. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, 6 bulan. Pakcik pak cik, pergi ke sana macam mana? Saya terpaksa ambil Grab. Grab tu satu dah mahal. sekarang mahal sikit kan? Betul tak? Okay, grad dah mahal. Lagi-lagi 6 -lagi bulan. Banyak yang boleh berlaku kepada pesakit-pesakit dalam 6 bulan. So pandangan saya senang. Saya bandingkan dengan wang rasuah yang ada kat Malaysia ni. Berbilion, bilion, betul tak? Uh, betul? Dia tak ada berjuta, dia tak main berjuta, berjuta dah tak main dah. Dah tak main berjuta dah. Berjuta tu kecil. Kita main level sekarang dah tahap ke bilion-bilion sekarang. Dulu dah cakap 100 ribu, 200 ribu, ini dah tak ada juta lagi kepada berbilion-bilion tuan-tuan dan perempuan. Kalau kita ambil semua duit tu, berbilion-bilion tu, dan kami beli setengah daripada apa, katakan ada 5 bilion, kita ambil 2.5 bilion, beli mesin-mesin dialisis dan letak di seluruh Malaysia. 2.5 bilion beza tu, yang, yang balance tu, kita beli kenderaan. Kenderaan di semua kawasan untuk bawa pesakit-pesakit ke hospital untuk dialisis. Adakah ini lebih manfaat kepada kepada akaumi, kepada masyarakat? So saya rasa tuan-tuan dan -tuan, puan, puan this is not right. Dan banyak-banyak kontrak di Malaysia yang digunakan seperti itu. Katakan nak bina satu uh, projek yang besar. Kita kata oh, benda ni jet-jet uh, ataupun apa kapal ke apa ni 9 bilion. Tapi negara lain beli kapal tu dengan 5 ke 6 bilion. Apa Tiga bilion tu lebih. Pergi ke mana? Songlap lah. Biasalah. Bantu antara kawan-kawan. Ejen-ejen -kawan. -agen dan broker-broker. Ini duit kita kawan-kawan. Ini duit rakyat. Duit anda. Cukai anda. Betul? Cukai anda tuan-tuan. Bukan bukan duit dia orang. Kadang-kadang yang yang atasan lah, ni bukan bayar cukai pun. Kita yang bayar cukai, dia orang yang songlap duit tu. So bagi saya, it's not fair to the rakyat. Ini sesuatu yang tidak boleh kami terima lagi. So tuan-tuan dan puan-puan, akhir kata senang. Nak tukar ni, nak tukar proses yang setan-setan ni tuan-tuan dan puan-puan, senang aja. Undi mereka keluar. Wolok-wolok yang ada tu, undi dia orang keluar. Senang aja. So, mungkin ada beberapa kawan-kawan kita yang yang fikiran mereka sekarang mengatakan maybe undi ai dulu eh undi tapi benda tu tak membawa faedah sebab senang aja dia lompat. Betul tak? Kali ini tidak. Kali ini tidak. Kali ini kita ada sesuatu yang lebih kukuh. It's not 100% eh, benda ni. Saya pun baca ha, YB. It's not 100% nak terlompat. Tetapi lebih baik yang apa yang ada dulu. Tak ada apa pun dulu. So sekarang, wawarkan kepada kawan-kawan. Wawarkan kepada sahabat-sahabat yang atas pagar juga. Wawarkan kepada kawan-kawan yang sentimen mereka tak confident kepada sistem kita. Kali ini mereka harus keluar balik undi setan-setan tu keluar sekian terima kasih